Hujan lah. Ha. Pergi kedai kuning lah. Pergi kedai kuning? Ha. Nak hujan lah. Tuan, ha. Dah pergi kedai kuning. Pergi kedai kuning. Oh, nak pergi kedai Adam eh? Ha. Oh, dia nak pergi kedai Adam. Kedai depan sikit kedai kuning. Nanding. Adik balik ke situ juga? Tak ada masalah. Adik lalu itu juga. Okey. Ke situ lah. Jom, yang lain jom. Tu. Kawan-kawan abang? Yang tu tak apa. Nanti dia balik sendiri. Okey.